Okay, Assalamualaikum and a very good morning, good afternoon. Okay, so baru 57 orang, kita ada 76 orang, ramai lagi tak masuk. Okay. Okay, so semalam kita dah habiskan sampai translation. Betul tak? Betul tak? Dengar ke tak ni? Boleh respon tak? So kita dah belajar DNA replication yang berlaku dekat dalam nucleus. Okay. Jadi DNA strand. Okay, daripada DNA strand ni akan bersambung dengan transcription yang menghasilkan mRNA. Okay, and then ini semua berlaku dalam nukleus lah. Okay, so this is. Okay, ni berlaku di dalam nukleus kita. And then mRNA ni akan dibawa keluar pergi ke cytoplasm untuk undergo translation process. Okay, yang which akan menghasilkan protein kita. Okay, dapat tangkap kan rumusan daripada apa yang kita belajar? Dapat tak? Dapat. Okay. So basically untuk the application kita menggunakan 7 jenis enzyme termasuk protein satu iaitu single strand binding protein. And then untuk transcription kita ada 3 stages ataupun 3 step. Okay. Untuk translation pun kita ada 3. So untuk transcription kita ada initiation lagi. Okay. Apa dia? Lepas initiation apa? Elongation. Sama juga macam ni. Untuk okay. Oh, sama juga dengan translation. Kita ada 3 yang sama. Iaitu initiation, elongation dengan termination. Tapi apa beza dia translation dengan transcription ni? Bahagian mana yang beza? Bahagian elongation. Sebab elongation dia terbagi kepada 3. Yang pertama apa dia? Codon recognition. Dia mengenal pasti codon. Yang kedua? Peptide conformation. Okay, yang ketiga? Translocation. Okay, barulah termination. Okay, so itu dah cover semualah. So protein synthesis hanya merangkumi transcription dengan translation. Okay, jelas. Tapi tiga-tiga ni adalah tajuk di mana kita tengok the flow of DNA untuk menghasilkan protein. Okay, jelas eh setakat tu macam mana protein dihasilkan daripada coding-coding DNA kita. Macam ni caranya. Okay, jelas setakat tu? Jelas. So hari ni kita masuk another subtopic yang kita dah habis dah pasal protein synthesis. Kita masuk another subtopic sangat-sangat sikit. So kita akan habis awal je tajuk ni. And then saya akan buat quizzes untuk chapter ni. So siap sedia lah ya. Okay. So gene regulation and expression. Okay. So untuk gene regulation and expression, kita belajar pasal lac operon. Okay. So apa itu lac operon? Okay. So operon ni sahaja kita kira dia sebagai cluster of genes. Okay. Yang regulated as a single unit. So dia ada banyak-banyak genes. Okay, dia ada banyak-banyak genes yang dia akan operated as a satu single unit. Nanti kita tengok ada gene apa dalam ni. Okay.
So lactose tu sendiri adalah lag. Pernah dengar lactose tak? Pernah dengar lactose? Tak ni, biasa nampak kat mana lactose ni? Ya, insan kan? Karbohidrat. Nah, karbohidrat dan kita kalau dalam susu kan. Dalam makanan kita biasa nampak susu. Banyak lactose, ada lactose. So dalam susu ada lactose, okay. So tu contoh paling simple lah. Dan lactoferrin ni sendiri, gabungan lactose dengan operon, okay, di introduced by Jacob and Monod. Okay, so pentinglah sekarang awak tahu apa introduce dia, bila, sebab soalan awak mungkin kemungkinan besar objektif kan. So soalan-soalan dia boleh jadi very high, susah lah, okay, ataupun details lah, sebab kalau objektif mudah sangat, so dia akan susahkan demi itu, okay. So lactoferrin ni dia ada genes yang encodes, okay. So banyak sangat kita guna perkataan encodes, okay, tahu tak apa encodes? Kita dah guna pun sebelum ni. Encodes tu dia coding for what? Kita tak boleh cakap dia hasilkan, beza dengan encodes. Kalau hasilkan, okay, katakan benda ni hasilkan something, maknanya dia keluarkan benda tu. Coding-coding dia, katakan A, B, C, D, encodes for hasilkan A. Contoh, ini encodes. Coding tu boleh menghasilkan benda. Bukan dia hasilkan, dia boleh menghasilkan. Faham tak? Faham tak maksud encode? Faham tak ni? Boleh menghasilkan. Ha, dia boleh, dia coding dia untuk tu. Contoh kalau belajar programming ataupun awak tahulah coding-coding kan. Lagi-lagi budak lelaki mesti tahu kan coding-coding dalam komputer ke apa. Dia code for siapa? Betul tak? Oh, kalau kita tulis macam ni, dia code untuk hal macam ni. Ha. Pernah guna kan benda macam tu kan? Kod ni untuk buat benda ni. Kod ni untuk buat benda ni. Macam tu. So sama juga. Dia encodes for benda ni. Ini encodes. Macam tadi kita belajar dekat translation ataupun sebelum ni kita belajar dekat translation, transcription semua. Coding tu adalah encodes for something. So beza dia ataupun tak ada beza pun dekat sini, cuma kita tahu operon tu adalah cluster of genes. Dia ada many genes. Betul tak? Gene atau kan genetic materials. Okay, so dia ada many genes dan genes of course lah dia akan carry genetic information ataupun coding-coding tertentu. So genes-genes yang dibawa ataupun dikandungi dalam lactoferrin ni akan encode for certain enzyme. Okay, kita akan tengok dia encodes for enzyme apa yang digunakan dalam hydrolysis and metabolism of lactose dalam E. coli bacteria. Okay, so benda ni kita highlight digunakan dalam E. coli bacteria. Katakan ini adalah bakteria tu, okay, E. coli, ada presence of lactose, ada susu tu. So susu tu kita nak hydrolyze, kita nak hancurkan dia, kita nak break down lactose tu. So perlu ada proses-proses tu berlaku, betul tak? Kalau kita minum susu, ada lactose. So macam mana kita nak break down lactose tu, macam mana kita nak hydrolyze? So dengan adanya enzyme-enzyme yang boleh break down ataupun boleh undergo hydrolysis and metabolism of lactose. Okay, ini baru intro tau. Okay, so benda tu kena berlaku lah. So untuk itu dia kena hasilkan certain specific enzyme. Sebab itulah adanya lactoferrin. Okay, faham tak? Faham tak? Faham tak ni? Faham. Faham. Dengar tak saya cakap ni? Kata-kata sedikit. Sangkut sikit. Okay, tak apa. Nanti boleh dengar balik dalam recording eh. Internet saya problem kan. Okay. So, kita tengok macam mana rupanya lactoferrin ni sendiri ataupun apakah jenis-jenis structural gene yang ada dekat dia lah. Okay. So, kat sini dia tunjuk structural gene yang ada. Kita ada LACZ, kita ada LACY, kita ada LACA. Okay. Kejap eh.
Okay. So, kita ada tiga jenis structural gene. Okay, sama balik. So, kita ada leg Z, leg Y dengan leg A. So, setiap satu enzim ni, kalau awak tengok kat sini, ada function dia masing-masing. Leg Z kita guna untuk ni, leg Y kita guna untuk ni, leg A untuk ni. Saya skip dulu benda ni. Kita tengok structure dia dulu. Okay. So, nampak tak ni? Leg operon awak. Nampak tak? Nampak. Nampak, Madam. Okay. So, dekat sini kita ada leg I. Okay. And then kita ada promoter. And then kita ada operator. Lepas tu kita ada leg Z, leg Y, leg A. Okay, Zia. Tadi tu. So inilah structure dalam leg operon. Susunan dia macam ni. Okay, jelas sakit tu? Tak jelas orang cakap. Saya ulang balik. Tadi asyik light kan? Jelas. Jelas kan? Ah, so ni structure dia. Structure dia macam ni. Okay. So, kalau kat sini dia cakap leg operon bermula daripada promoter sampai leg A. Betul tak? Yang ni. Okay, ini adalah leg operon kita. And the first one is regulatory gene. Lepas kita dah ambil gambar ni, baru kita tengok pula belakang. Okay. So, kita ada leg Z gene. Dia kata leg Z gene ni encodes for... encodes for apa? Beta galactosidase. So, leg Z dia cakap encodes untuk beta galactosidase. Leg Y encodes untuk apa? Lactospermease. Dan leg A encodes for transacetylase. Okay. So maksudnya setiap satu ni, setiap satu gene ni, leg Z, leg Y dengan leg A, diorang encodes for sejenis enzyme. Dan kenapa diorang encodes ataupun sejenis enzyme ni untuk apa? Untuk function-function enzyme tu sendirilah. So function-function enzyme tu adalah kalau leg Z yang hasilkan beta-galactosidase, beta-galactosidase ni boleh hydrolyze ataupun break down glukos menjadi lactose. So glukos boleh tukar jadi galactose. Dapat? Leg Y pula dia akan facilitate melajukan lagi entry ataupun uptake pengambilan lactose. Pengambilan lactose. Leg madam. Okay. Kau tak okay lagi? Tak dengar. Tak dengar? Semua orang tak dengar? Dengar. Saya dengar. Dengar? Je. Okay, dengar je. Okay. So, dia akan facilitate menambahkan atau melajukan lagi intake ataupun uptake pengambilan lactose masuk ke dalam E. coli. So, awak tahu benda ni dalam E. coli kita kan? So dia lajukan lagi uptake of lactose masuk dalam E. coli. Sebab pentingnya dia masuk dalam E. coli. Dalam E. coli ni ada leg operon. So dia nak hancurkan ke, dia nak hydrolyze ke, dia kena masuk dalam E. coli. So function lactose permease ni dia nak facilitate the uptake of lactose into the E. coli. Yang ketiga adalah transacetylase. Ambil masa sikit nak sebut semua ni kan. Dia akan transfer acetyl group daripada acetyl CoA kepada beta galactosidase. So daripada acetyl CoA kepada beta galactosidase, dia akan transfer acetyl group. Okay? Tu function-function dia kena ingatlah. Dapat tangkap awak setakat ni? Dapat, madam. Okay. So sekarang tinggal beberapa benda yang kita cover lagi, iaitu bahagian depan-depan ni kan. Okay, kita ada promoter. Okay, promoter dia kata adalah binding site of RNA polymerase. Maknanya RNA polymerase akan bind dekat promoter untuk initiate. Apa maksud initiate? Dah banyak kali dengar lah. Memulakan. Memulakan. Untuk memulakan proses transcription. Pernah dengar transcription? Transcription daripada apa jadi apa? DNA jadi mRNA. Okay. So awak tahu ni semua adalah genes. Consists of many genes kan? Cluster of genes. So gene-gene ni adalah DNA lah. Okay, dapat tangkap?
So kita nak tukarkan coding-coding DNA ni jadi mRNA. Daripada mRNA kita nak hasilkan protein. Proses translation pula. So apa contoh protein yang dihasilkan kat sini awak rasa? Kita dah sebut tadi. Protein apa yang kita nak hasilkan kat sini? Ha. Protein apa? Beta-galactosidase ni apa? Sejenis apa? Enzyme. Transesterase ni apa? Enzyme. Lactospermease ni apa? Enzyme. Enzyme bawah apa? Protein. Itulah protein yang kita nak hasilkan. Kita dah belajar DNA replication, kita dah belajar transcription, kita dah belajar translation. So ini adalah application apa yang kita dah belajar. Contoh dia. Okay, so contoh kita tengok dalam operon, iaitu lactose punya operon lah. Okay, jelas saya setakat tu. So ini DNA kita dalam cluster of gene, iaitu lac operon kita. Dan dia akan hasilkan beberapa jenis enzim, iaitu protein. Okay, dapat kan setakat tu? Dapat tak? Dapat. Okay, and then kita ada operator. Ini adalah operator. Operator ni function dia pula adalah binding site juga, tapi untuk repressor protein. So ini adalah binding site untuk RNA polymerase. Ini adalah binding site untuk repressor protein. Pernah dengar RNA polymerase? Pernah. Kat mana? RNA polymerase kat mana? Transcription. Betul tak? So RNA polymerase akan bind dulu, dia buat apa? Dia akan bind to region called promoter. Dia akan bind kepada promoter. Sama tak dengan sini? Sama. Sebab tu penting awak fahamkan benda yang kita dah belajar sebelum ni untuk awak fahamkan sekarang lah. Sama je dengan apa-apa tajuk pun. Betul tak? So dia awak tahu RNA polymerase dia akan bind kepada promoter untuk initiate transcription. Dekat sebelum ni pun sama, dekat sini pun sama. Sebab ini adalah application kepada apa yang kita dah belajar. So RNA polymerase akan bind kepada promoter. Okay, jelas sakit tu? Jelas. Okay, dan terakhir sekali dia cakap kita ada lag-i, iaitu regulatory gene. Regulatory gene ni, dia bukan termasuk dalam kawasan lac operon. Dia ada sebelum tu lagi. So apa function dia? Dia akan encode ataupun akan encode lah untuk hasilkan repressor protein. Pernah dengar repressor protein? Ke tak perasan tadi? Tak pernah? Allah. Baru tadi saya sebut repressor protein. Binding site of repressor protein adalah dekat operator. So secara logiknya benda ni akan bind ke operator sekejap lagi. Okay, dapat relate benda tu semua? Dapat relate tak? Sekali lagi Miss Madam. Lag-i ni coding ada ataupun encodes untuk RNA untuk repressor protein. Ni lag-i encodes untuk repressor protein. So dia hasilkan repressor protein lah. Coding dia boleh hasilkan repressor protein. Repressor protein ni akan bind dekat operator. Sebab operator, apa function operator tadi? Kalau buka page 7 ni semula. Okay, and page 8 ni. Operator adalah binding site for repressor protein. Maknanya lag-i akan hasilkan repressor protein. Repressor protein akan bind kepada operator. Flow dia macam ni. Nampak tak? Lepas. Saya belum masuk proses lagi. Okay, bagus. So, saya tak masuk proses lagi. So, sekarang kita akan tengok proses. Okay. So, basically, saya lukis balik lac operon kita. Okay, operon ni adalah cluster of genes. Okay, so apa cluster of genes tu? Tanpa tengok buku. Ha, cuba sebut. Kat pertama ni apa? Lag-i. Lag-i. Okay. Lag-i. Okay. Okay.
Yang kedua sampai last ni kita dah masuk bawah tajuk operon ni lah. Dia terdiri daripada kawasan leg operon. Betul tak? So kita ada Promoter. Lepas tu kita ada Operator. Lepas tu kita ada Let Z. Kita ada Let Y. Kita ada Let A. Okay, so ini kawasan leg operon kita. Okay, jelaskan tu. Faham? So sekarang kita tengok apa yang akan berlaku kalau kita minum susu. Dalam susu ada apa? Lactose. So apa berlaku kita tengok kalau kita minum susu. Kita ambil yang ni dulu, belah kanan ni dulu. Lactose present. So basically kalau kita minum susu, dalam susu ada lactose. What will happen is akan ada inducer. Inducer ni apa? Apa inducer dalam Melayu? Induce atau induce? Tak tahu. Trigger atau trigger? Lai A. Ha? Pencetus tak? Pencetus, yes. Ha, trigger adalah pencetus. Ha. So dia akan bertindak sebagai pencetus ataupun something yang trigger something benda lain to happen. Itu adalah induce, inducer. Okay. Ha, dia induce kita untuk macam ni. Faham tak? So dia pencetus. Betul kata kawan awak, bahasa Melayu dia lebih kepada pencetus lah. So kalau ada lactose, so dia bertindak sebagai pencetus dalam hal ni. So apa akan berlaku? Kita akan ada inducer. Okay? Kita akan ada lactose sebagai inducer. And then what happen? Okay? Some lactose is converted menjadi allolactose. So beberapa ataupun sebahagian daripada lactose ni akan bertukar menjadi allolactose. Faham tak? Faham tak? Faham. Eh, dia akan bertukar sebab kita ada lactose dalam badan, so dia akan bertukar jadi allolactose. Allolactose ni akan bind to repressor protein. So basically, tadi kalau awak ingat lagi, apakah fungsi lac I? Dia codes ataupun encodes untuk hasilkan repressor protein. Betul tak? Betul. Okay, dia akan encodes untuk hasilkan repressor protein. Maknanya dah berlaku proses transcription, translation, maka terhasillah satu protein bernama repressor protein. Tak payah ceritalah detail tu kan? So, allolactose ni akan tends to bind kepada repressor protein. So, bila dia bind kepada repressor protein kita akan change its conformational shape. Dia akan berubah bentuk. So, bila allolactose bind kepada dia, dia akan jadi bentuk lain. Katakan dia terus jadi bentuk ni. Bila allolactose bind. Okay, jelas sakit tu? Ingat lagi tak repressor protein ni akan bind kat mana saya cakap tadi? Operator. Dia sepatutnya bind ke sini. Tapi sebab shape dia dah berubah, bentuk dia dah berubah, dia tak boleh bind. Faham tak? Sebab dia dah berubah bentuk, bukan bentuk repressor protein yang asal. Sebab allolactose dah bind kat dia. So dia boleh bind tak? Tak boleh bind sebab dia punya shape atau conformational shape dia dah change, dah berubah. Okay, jelas sekat tu. So what happen next is kita akan ada RNA polymerase. Macam biasa kita ada RNA polymerase. Dia akan recognize the promoter, so dia akan bind. So dia pun akan bind lah ke sini. Okay, jelas sekat tu. RNA polymerase will bind to the promoter gene tanpa ada halangan. Sebab yang RNA repressor protein ni tak lepas pun nak bind dekat kawasan ni. Faham? Faham setakat tu? Faham. Okay, so bila RNA polymerase tends to bind to the promoter gene, so apa yang berlaku adalah seluruh leg operon ni akan activated. So bila dia activated, macam biasa kalau ingat lagi proses transcription kita, dia akan move along the gene. Betul tak? Betul tak? Betul.
Okay, and then dia akan move along the gene. Tempat dia lalu akan terbuka macam biasa, tak payah tunjuk. And then marker terhasillah satu mRNA strand. Betul? Betul? So dia encode benda yang sama lah kan. Daripada kawasan DNA, dia akan jadi RNA lah kat sini. So Lexi dia adalah dia punya coding, dia punya coding, dia punya coding, and then undergo process translation, maka terhasillah kita punya enzyme. So Lexi akan encode untuk beta galactosidase, Lacy ni akan hasilkan lactose permease, dan Laca akan hasilkan transesterase. Kenapa kita sebut encode? Adakah dia terus hasilkan? Tak, dia undergo process transcription. Jadi mRNA dulu, mRNA undergo translation, barulah jadi tiga jenis enzim. Jelas tak setakat tu? Jelas. Simple, sangat simple lah. So structural genes tadi adalah LegZ, LegY dengan LegA akan transcribe into mRNA. mRNA akan translate by ribosome, translated by ribosome untuk produce tiga jenis enzim. Sebut je enzim tu. Okay, ni salah ni. Produce. Okay, produce. And then lactose is broken down menjadi glucose dengan galactose. So lactose tadi akan menjadi glucose dan galactose. Kita nak breakdown lah benda yang kita makan masuk dalam perut kan. Macam mana benda tu berlaku, tengok balik function setiap enzim ni. So beta-galactosidase akan break down the lactose jadi glucose dan galactose. Ini akan memfacilitatekan entry of lactose. Dia banyakkan lagi lactose ni masuk ke dalam kawasan E. coli yang ada gene apa, yang ada leoporon ni, and so on. Faham tak setakat tu? Faham tak? Madam. Ya, yeah, ya. Yeah. Maksudnya kalau kita tak minum susu, tak ada lah galactose dia semua. Tak ada rahsia. Yes, bijak. Okay. So itulah kita belajar pula sekarang ni. Okay, kita tengok pula. What happen kalau kita tak minum susu? So sama je macam tadi, kita ada kita punya dia tadi. Like I, promoter, operator. Like Z, like Y, like A. Okay, sama. Kita tak minum susu. Ada tak apa-apa inducer sekarang ni? Tak ada. Tak ada inducer. So macam biasa, dia undergo transcription, undergo translation, dan terhasillah kita punya repressor protein. Repressor protein kena bind kat mana? Operator. Dia pun bind lah ke operator. Okay, RNA polymerase cannot bind to the promoter. Dia cannot bind to the promoter sebab Sebab tak ada lactose. Sebab operator ni dah menghalang dia daripada bind. Faham tak? Kalau bind pun dia tak boleh gerak basically. Sebab tu dia tak bind terus. Jelas? So kita anggap dia sebagai RNA polymerase cannot bind to the promoter sebab repressor protein kita dah bind dekat operator. Jelas sekat tu? Jelas. So adakah kita punya structural gene iaitu LegZ, LegY dengan LegA akan ditranscribe? Tak. No. Not transcribe. Adakah enzim-enzim akan dihasilkan? No. Tidak. Enzim benini not produced. So ada apa-apa lactose untuk kita broken down atau hydrolyze kan? Tak ada pun breakdown ataupun broken down of lactose. So betul lah macam kawan awak cakap tadi. Siapa Muhammad apa? Ha. So basically awak faham. Awak faham bahawa kalau tak ada benda kita makan, buat apa kita nak breakdown dia, buat apa kita nak hasilkan enzim yang breakdown dia, betul tak? Betul? Betul. Itu yang kita belajar. So pentingnya awak faham. Oh, sekarang ni awak dapat gambaran. Oh, memang ini adalah DNA. Okay, DNA strand. Dia ada coding-coding dia, huruf-huruf di dalam tu. Tapi dia dah bagi nama kan, sebab nama-nama gene dia kan. Encode for something. So pentinglah penggunaan perkataan encode. So saya nak ini menjadi keywords untuk kelas hari ni. Kalau awak cakap produce, salah. Kalau awak cakap menghasilkan, salah. Awak kena guna perkataan encode. Sebab dia bukan hasilkan pop, dia keluarkan, tak. Dia kena undergo transcription, dia kena undergo translation. Last sekali baru terhasil enzim-enzim tu. Sebab tu kita guna perkataan DNA genes tu ataupun genes tu sendiri encode for something yang dia akan hasilkan nanti lepas beberapa step ataupun proses. Jelas? Jelas. Semua orang jelas? Faham?
Jelas, madam. Faham. Okay. So, ni gambar lah. Boleh tengok lah gambar kat bawah ni. Sama je lah. Okay. So, tengok macam mana ayat dia buat. Sebenarnya kalau keluar essay ataupun awak buat assignment tajuk ni sangat mudah lah sebenarnya. Betul tak? Awak perlu ada gambar ni. Gambar ni je lah. Ni satu page macam ni je boleh buat. Okay, tak ada masalah. Betul tak? Faham tak? Cuma dengan kreativiti awak. Jelas tak? Dengan function untuk setiap enzim tu. Yang ni. So pandai-pandailah awak fikir macam mana awak nak buat. Dan ingat bila awak buat setiap assignment tu, tajuk tu, and then katakan ini kertas A3 awak, awak dah pecahkan dua. Katakan tajuk awak like operon, bagilah intro sikit. Operon ni cluster of gene dekat dalam E. coli. Lepas tu awak lukis like operon. Lepas tu sini awak buat absence of ni, presence of ni. So buatlah benda tu simple. Okay? Jelas eh? Faham eh? Faham. Memandangkan faham. Saya ingat internet line saya okey sekarang ni. Okay. Okay, madam. Okay, saya ingat nak buat quiz tapi nak buat quiz sekarang ke? Nak homework ke? Nak makan ke? Quiz. Wah. Quiz eh. Yang lain tak bersuara pun. Madam. Ya. Ada tanya aja tapi tak kait ni. Kalau orang tu ada sakit lactose intolerance tu kan ni? Dia tak akan hasilkan dia tak boleh terima. Dia tak boleh terima lactose tu lah. Yang allergic lactose tu. Maknanya dia tak boleh makan. Mungkin dia tak ada apa-apa untuk hasilkan something yang boleh breakdown dia. Tak boleh tolerate dengan lactose. Semua dia, ni, ya? Dia tak boleh kot hasilkan. Mungkin lah macam insulin. Macam orang yang tak boleh hasilkan insulin dalam badan. Itu sugar, itu diabetes kan. Maksudnya benda nak hasilkan yang sepatutnya hasilkan. Or normal human body boleh hasilkan tu lah. Kita kadang-kadang cakap makan gula terlebih bahaya. Tapi kita tak fikir badan kita Allah memang dah cipta untuk hasilkan insulin. Betul tak? Untuk lawan, untuk breakdown the glucose. Tapi in some cases ada budak lahir-lahir pun dah jadi macam tu. Itu maknanya body dia problem lah. Tapi ada orang terlalu uptake dia glucose tu terlalu over sampai tak boleh nak hasilkan insulin dah. Sebab tu kena cocok insulin untuk breakdown the ni. So lebih kurang macam ni, dia tak ada enzyme untuk breakdown the lactose. So lactose tu kalau banyak-banyak kan bahaya lah kan. So tak ada, mungkin lah saya rasa mungkin sebab dia tak ada enzyme untuk breakdown the lactose. Oh okay madam. Thank you. Mungkin tu mungkin je. Okay. Beres? Faham? Faham tak? Kelas ada kelas hari ni petang? Tak ada ke tak ada kelas? Tak ada kelas ke? Ada. Tak ada? Tak ada. Sekejap.